itu dia. Terima kasih bos. Moga-moga rezeki. Mana Aero Azrin ni? Mana Abah Aero Azrin kita ni? Ha? Oi. Hai, Aero Azrin ni original pun pandai tipu ah. Hai, mana dia? Aku 12 ni. Selalunya aku tipu korang ke saya? Rupanya dia pun pandai tipu. Habis kau main judi semalam tu. Mesin tak kena. Main judi tak kena malam. Mana Abah Aero Azrin kita? Tak ada tu. Confirm M-Star call. Wah, Arman Pascal tu. Arman Pascal tu. Kau tengok tu. Arman Pascal. Oh. Arman! Bang! Assalamualaikum! Ui, baik. Squad mana pula ni, bang? Mic bug lah. KD 4 mat. Aku KD. KD 3 mat. Assalamualaikum. Bug ni. Saya invite lah. Asal aku tak boleh invite. Haa, boleh. Nah, dia KD 4. Aku KD 3. Oh. Test. Hello. Ah, test. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. Ini Hakim ke ni? Streamer tu ke? Abang ni, awak ni Aero Azrin ke? Yang berlakon cerita, alah. Saya tak tengok sangat lah. Yang terbaru ni je, filem-filem baru ni kan. Buat keluar sendiri. Dah tengok belum ah? Filem apa ke? Kalau boleh jangan tengok dekat YouTube eh. Orang hajar budak-budak tu, dia upload kat YouTube. Tak ada bang. Saya tengok cerita baru abang ada pocong, betul? Yang tu belum lagi. Tapi yang keluar dekat tu Disney tu apa? Yang tu ada gak? Yang tu tak tengok lagi. Saya tengok yang ni ya. Tak tengok lagi. Ada hantu ke? Ada pocong tak tengok lagi. Abang ni Aero Azrin kan? Awak ni Aero Azrin kan? Dah lupa rasa ni bang. Bang, kita main scream lagi bang. Nak tak? Main scream kan, kau gila ke? Boleh, jom lah. Main kat mana? Scream, jadi saya bagi ID dengan password. Abang masuk lah, lepas tu masuk slot kami. Kita bantai. Ni scream ni bukan macam biasa punya bang. Kalau kau masuk kat dalam tu, kau masukkan abang boleh kan? Kau abang kena masuk ke? Kena masuk juga. Dia sorang-sorang. Dia masuk sorang-sorang. Dia tak boleh invite yang tu. ID dia macam privacy sikit. ID dengan password dia privacy. Dia untuk abalung-abalung boleh masuk. Macam ni bang? On tak on? So, boleh je tapi macam mana abang nak? Abang tak kerti orang datang tu. Boleh. Gila orang tak kena Arman Pascal. Sekali buat kereta ke tepi semua. Bukan gila. Macam mana abang nak masuk ID tu? Abang tak kerti tu. Bagi kat ni. Saya bagi dekat Instagram je lagi. Kan? Lagi kan? Abang tekan yang select mode tu. Lepas tu. Kan? Tekan select mode. Okay. Macam ni. Lepas tu kan, jagi kan. Tak boleh pun select mode. Tak, sekarang tak boleh sebab tengah ramai-ramai. Sebab tengah ramai-ramai. Jagi kalau keluar kan. Kan, abang keluar, pergi kat select mode tu. Lepas tu tekan room, kau nanti dia... abang tu leader. Kau bagi abang leader. Boleh? Kalau leader boleh? Bagi leader. Tak, bagi tunjuk. Kalau leader boleh? Bagi leader. Tak, bagi dia tu. Tekan room tu je. Okey. Jadi abang tekan select mode. Tekan select mode tu. Tekan kat room tu. Select mode. Kat bawah tu ada room kan. Okay, room. Abang tekan situ. Kat atas tu ada buah ID. Abang buah password sekali. Itu je. Buah ID dengan password. Kau 12 tengah ni kita pandai badan. Luar kita bantai dulu budak-budak klasik. Kita bantai dulu. Kau nak main TDM dulu bang? Boleh kak? Iklan apa pula ni? Korang backup abang kan? Boleh. Okay, kita Pascal bang. Assalamualaikum. Salam. Pascal. Ni macai nama apa? Macai ni nama apa? Dia jual dam bang. Panginah ke? Jual dam? Ini. Macai. Jual TDM tu bang. TDM. Let's go. Sampai
sampai kau apa bang? Lama tunggu ni tunggu awak je. Anak-anak bini semua tidur abang eh? Tadi abang tertidur siut. Ya. Yeah. Hmm. Ya yeah, yeah, abang ngaji, abang lenjak. Ya yeah, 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 lain semua tidur ah. Nanti dah awal aku 9 tidur ah. Apa ah? Esok main kuda, esok main kuda, esok kuda. Esok tengok ah. Sekarang ni ada rush ah. Aduh. Hidayat masih Hidayat, semoga murah sikit. Syahid masih. Afi Azman masih bos. Dah kita. Abang main dengan pro player siap. Besi-besi bang. Standard. Team match. Let's go. Kill. Besi-besi tu lagi. Belum on fire lagi. Abang nak tahu tu je. Standard 20-30 kill. Tapi biasa-biasa je. Mana ni? Enemy ni? The blue team has scored for the first time. Kau tolong ah. Kau tolong ah guys. Malam ni kau tolong doa-doa. On fire guys eh. Tolong cakap Hakim on fire eh. Tembuklah dulu. Asal dia orang tak nak lawan ke? Tak nak main. Tak nak lawan. Okey. Dah lawan. Cover me. Lawan dia, lawan. Ah, boleh lawan. Expired. Killing spree for the blue team. Dia punya jiga macam tak ada hari tu. Sakit pak. Sakit. Diorang buat kita. Dia tak kena abang Nuh. Dia anjing-anjing ke abang. Dia tak kena Arman tu. Arman, kenapa kau masuk Pascal? Dia nyuruk je belakang ni. Oh, dia nyuruk eh. Cantik. Team is in the lead. Cover me. Ya Allah, dia nyuruk belakang tu. Aduh. Cek, kau live ke, Cek? Belum pergi. Besok kerja. Oh, tak dah. Oh, pergi hari-hari. Oh, Cek. aku ni kau ketua lah kat situ. Abang dah nyuruh lah. Wah. Game tak tembak babi game. Tu game tu ni lah. Dia dah macam update lah. Sekarang ni best tau. Dia dah boleh bawa anjing sekali. Pergi memburu. Oh. Baik gila tengok. Mati. Expired. Target down. Viewer ramai sangat. Dia takut gameplay viral eh. Apa dia? Hari ni viewer ramai sikit kan tengok kan sebab diorang takut gameplay viral bang. Kau tengah live ke apa? Haa. Lah. Boleh bang. Reloading. Diorang tak dapat beza mana apa mana tadi kan. You're about to live. The red team doesn't have a lot of time left. Reloading. Tak tahu ke abang ni yakin kan? No mercy. Cover me. Mark the location. Boleh.
Tengok ni macam tak nak main je enemy ni pun. Dah. Kita klasik dulu lah. Betul. Weh, dia MVP. Baik bang. Tadi awal kan dia tak tembak. Baik bang, 12 kill bang.